Assalamualaikum dan salam hormat. Anda bersama saya, Miza Yusni Muhammad dalam Berita Tengah Hari. Dan antara paparan utama Berita Tengah Hari 21 Julai 2020, tindakan tegas terhadap pelaku vandalisme mural pemimpin negara. Berita Tengah Hari hari ini dimulakan dengan persidangan Dewan Rakyat di mana pelaksanaan pakej rangsangan ekonomi prihatin rakyat prihatin dan pelan jana semula ekonomi penjana banyak membantu meringankan beban rakyat ketika berdepan kesan pandemik COVID-19. Pelaksanaannya kini melebihi 90%. Jadi untuk laporan terperinci sidang Dewan Rakyat, kita terus saja bersama Andy Rizal Rohadian di lobi Parlimen. Silakan Andy. Ya, Miza, Dewan dimaklumkan setakat 17 Julai lalu, prestasi pelaksanaan prihatin untuk bantuan bersifat sekali bayar telah mencapai tahap 91%. Ia termasuk RM11.14 bilion bantuan tunai secara sekali bayar di bawah Bantuan Prihatin Nasional atau BPN kepada 10.4 juta penerima daripada kelompok B40 dan 40. Bagi program subsidi upah dan pengekalan pekerja pula, jumlah bayaran setakat ini adalah RM7.6 bilion berjaya menyelamatkan 2.75 juta pekerja. Berikut penjelasan Menteri Kewangan menjawab pertanyaan Ahli Parlimen Pontian Datuk Seri Ahmad Maslan. Nilai moratorium dianggarkan berjumlah RM59 bilion. RM9.23 bilion di bawah dana pinjaman mudah PKS telah diluluskan oleh bank-bank tempatan dan disetujui terima oleh lebih kurang 20,800 PKS. Sebanyak RM1.64 bilion bantuan geran khas prihatin GKP telah dibayar dan memanfaatkan 545,000 PKS mikro. Sebanyak RM370.8 juta telah diluluskan di bawah skim kredit mikro BSN yang memanfaatkan 11,200 PKS, manakala RM194.6 juta telah diluluskan di bawah program tekun yang memanfaatkan 25,500 PKS. Baik, mengulas perkembangan pelaksanaan pelan jana semula ekonomi penjana pula, Tengku Datuk Seri Zafrul memaklumkan hampir 120,000 pas sudah dijual di bawah program MY30 setakat 17 Julai lalu. Ia melibatkan subsidi kerajaan berjumlah RM20.4 juta. Selain itu, 5,050 individu sudah memperoleh pekerjaan menerusi program pengambilan pekerja. Bantuan kewangan sekali bayar berjumlah RM300 telah disalurkan kepada golongan mudah terjejas, termasuk 108,000 golongan OKU melibatkan jumlah keseluruhan RM32.3 juta. Ketika ditanya sama ada kerajaan bersedia menyediakan insentif dan inisiatif tambahan di bawah prihatin dan penjana, beliau memaklumkan ia bergantung kepada perkembangan semasa proses pemulihan negara daripada COVID-19. Mengenai lanjutan moratorium bayaran balik pinjaman, perbincangan dengan institusi perbankan tempatan sedang dilakukan bagi menyediakan bantuan secara bersasar sebaik tempoh moratorium tamat September ini. Namun pelanggan sudah boleh menghubungi bank atau agensi kaunseling dan pengurusan kredit jika amat memerlukan. Baik, saudara, dalam pada itu, Dewan turut dimaklumkan bahawa tarif air sedia ada tidak akan dinaikkan apatah lagi rakyat masih terbeban dengan impak ekonomi kesan penularan COVID-19 yang masih belum berakhir. Jelas Menteri Alam Sekitar dan Air, Datuk Tuan Ibrahim Tuan Man, kerajaan akan menanggung kos itu menerusi pelbagai bantuan yang ditawarkan di dalam prihatin. Ketika menjawab pertanyaan Ahli Parlimen Kuala Krai, Abdul Latif Abdul Rahman, semasa waktu pertanyaan-pertanyaan Menteri MQT, beliau memaklumkan tarif air semasa adalah paling rendah jika dibandingkan dengan kadar utiliti atau keperluan lain. Pertama sekali, kita harus mengakui bahawa tarif air di negara kita ini rendah, ya, berbanding keperluan-keperluan hidup yang lain. Sebagai satu perbandingan, saya ingin menyebut di sini, tarif air yang dibayar oleh pengguna pada pembelanjaan sebulan ialah hanya 5% saja, berbanding elektrik 34%, komunikasi 17%, saluran TV berbayar 13%, internet 28%, tapi untuk air hanya 5% saja.
Baik, tambahnya kerajaan akan terus memastikan tarif air sentiasa rendah bagi mengurangkan beban kos sara hidup rakyat. Pada masa sama, rakyat diminta untuk mengamalkan sikap berjimat cermat ketika menggunakan air bagi mengelak pembaziran. Baik, saudara, pada sesi pertanyaan-pertanyaan bagi jawab lisan, Dewan turut dimaklumkan bahawa liputan perkhidmatan 4G di Sabah meningkat daripada 54.3% pada 2017 kepada 71.7% pada suku pertama tahun ini. Keupayaan itu akan terus dipertingkatkan dan jika ada permintaan di peringkat tempatan, selain keperluan rakyat, kerajaan amat mengalu-alukan pelaksanaan ujian teknologi 5G di negeri berkenaan. Di samping itu, bagi meningkatkan kualiti perkhidmatan jalur lebar talian tetap, inisiatif penaik tarafan rangkaian berasaskan tembaga kepada rangkaian gentian optik akan dilaksanakan di mana sebanyak 43,879 pelanggan di Sabah akan dinaik taraf dalam tempoh 2 tahun ini termasuk 595 pelanggan di Parlimen Kimanis. Baik, pada masa sama, Kementerian sedang mengadakan sesi perancangan bersama pihak industri melalui Makmal Infrastruktur Digital Negara atau Makmal bermula 13 Julai sehingga 14 Ogos bagi memantapkan kualiti dan liputan perkhidmatan. Dalam pada itu, sebanyak 472 menara komunikasi telah siap dibina, manakala 71 menara masih dalam peringkat pelaksanaan. Sasaran tahun ini, sekurang-kurangnya 50 menara baharu akan dibina di Sabah. Baik, saudara, sebelum sesi waktu pertanyaan-pertanyaan bagi jawab lisan berbula, Yang di-Pertua Dewan Rakyat Dato' Azhar Azizan Harun mengingatkan ahli parlimen agar tidak mengeluarkan ataupun menggunakan perkataan berbaur rasis, biadab dan seksis serta hasutan semasa sesi persidangan parlimen berlangsung. Ia selaras persetujuan oleh semua whip parti yang sebulat suara memperbaharui komitmen mereka untuk mempertahankan peraturan-peraturan Majlis Mesyuarat Dewan Rakyat. Perkara itu dicapai dalam mesyuarat bersama ketua-ketua whip parti semalam. Baik, saudara, Dewan ditangguhkan sehingga jam 2.30 minit petang nanti dan akan meneruskan semula sesi perbahasan usul titah diraja. Teruskan bersama kami untuk inti partinya. Jangan lupa malam ini 10.30 minit malam berita parlimen untuk rangkuman penuh hari kedua, minggu kedua, parlimen ke-14 untuk Dewan Rakyat mesyuarat yang kedua. Saya Andy Reza Rohadian, kita kembali ke Miza untuk laporan lain dalam berita tengah hari. Silakan Miza. Saksikan berita parlimen setiap Isnin hingga Khamis 10.30 malam di saluran berita RTM dan TV1. Baik, terima kasih Andy Reza di lobi parlimen. Tindakan tegas akan diambil terhadap pelaku vandalisme mural gergasi potret beberapa pemimpin negara. Ketua Bahagian Korporat dan Perhubungan Awam Majlis Bandaraya Shah Alam MBSA Syahrin Ahmad berkata pihaknya memandang serius perbuatan tersebut. Tindakan akan diambil mengikut Undang-Undang Kecil Vandalisme MBSA 2005. Dalam satu kenyataan, beliau turut melahirkan rasa kesal dengan perbuatan individu tidak bertanggungjawab itu. Jelasnya, MBSA telah mengambil langkah segera dengan mengecat semula dinding tersebut dengan warna putih dan laporan polis telah dibuat. Pada masa sama, katanya, MBSA juga menasihatkan mana-mana pihak supaya merujuk terlebih dahulu kepada pihak berkuasa tempatan tersebut sebelum melakukan aktiviti melukis mural di tempat awam di bawah pentadbiran majlis berkenaan. Dalam hari itu, Ketua Bahagian UMNO Shah Alam, Dato' Azhari Syahri menegaskan perbuatan individu yang menconteng mural berkenaan dianggap memalukan dan menghina pemimpin negara. Pihaknya turut membuat laporan polis berhubung insiden berkenaan di Balai Polis Seksyen 6 Shah Alam semalam. Kejadian vandalisme ke atas mural gergasi potret pemimpin negara tersebut disedari seorang pekerja restoran di kawasan itu yang kebetulan melalui lokasi mural tersebut kira-kira 8 pagi semalam. Mural gergasi itu diconteng dengan perkataan kurang menyenangkan menggunakan cat merah. Semalam, Ketua Polis Daerah Shah Alam, ACP Baharudin Mat Taib memaklumkan pihak polis sedang mengenalpasti dua individu dipercayai wanita yang terbabit dalam perbuatan vandalisme berkenaan.
Semalam melalui kenyataan di laman Facebook, Sultan Selangor Sultan Sharafuddin Idris Shah menyifatkan perbuatan vandalisme ini sebagai tindakan sangat biadab. Baginda turut berpandangan kejadian itu bukan dilakukan oleh individu kurang sioman atau budak-budak nakal tetapi lebih kepada bermotifkan politik kebencian. Sultan Selangor turut mengharapkan supaya pelaku vandalisme itu dapat ditangkap dan dikenakan tindakan undang-undang. Sultan Sharafuddin turut menzahirkan rasa sangat duka cita, kesal dan kecewa dengan perbuatan vandalisme itu kerana baginda sangat menghargai karya seni pelukis tempatan yang dihasilkan di Selangor. Dalam pada itu, Menteri Besar Selangor, Datuk Seri Amiruddin Syahari menerusi Twitternya menggesa pihak berkuasa menyiasat dan mengambil tindakan tegas terhadap mereka yang terlibat dalam insiden vandalisme berkenaan. Tindakan serius dan tegas perlu diambil terhadap mana-mana pihak yang cuba menghina logo jawatan negara yang menjadi lambang kebesaran negara. Yang di-Pertua Persatuan Veteran Angkatan Tentera Malaysia PVATM Melaka, Datuk Seri Muhammad Fazil Syafiq berkata perkara tersebut dilihat seperti merendahkan martabat jawatan negara dan menghina lambang rasmi kedaulatan negara. Jadi benar-benar macam ni janganlah dia orang keluar yang buku yang bukan-bukan yang tak sepatutnya buat gambar yang bukan-bukan itu bukannya cerita dia. Kalau kita harap perkara-perkara ini dapat diambil tindakan serius. Kerana mereka ini akan kalau kita tak ambil tindakan serius benar ni akan berlaku dia ingat biasa saja. Pengamanan ini tak baiklah untuk angkatan tentera dan Malaysia. Beliau berkata demikian kepada RTM di Bukit Rambai. Beliau juga berharap agar rakyat dapat menghayati kelima-lima prinsip rukun negara yang menjadi tunjang keharmonian negara. Terdahulu, buku menggunakan visual mirip jata negara mendapat perhatian kerana penggunaan gambar yang dikatakan menghina jata negara selepas perkara itu tersebar di media sosial. Malah terdapat syarikat pengeluar kasut yang turut mencetak logo jata negara di bahagian dalam kasut keluarannya. Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM Kedah menahan dua lelaki warga Myanmar kerana merasuah pegawai agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia APMM sebanyak RM25,000 dan ia sebagai balasan melepaskan 25 pendatang asing tanpa izin parti dalam cubaan menyeludup masuk ke negara ini. Kedua-dua lelaki yang berusia 29 dan 35 tahun itu dipercayai bertindak sebagai tekong yang terlibat secara aktif dalam kes penyeludupan manusia di Langkawi. Mereka ditangkap pada 3.35 pagi tadi dalam satu perangkap ketika cuba menyorok pegawai penguatkuasa. Kedua-dua suspek dihadapkan ke Mahkamah Majistret hari ini untuk memohon reman. Pengarah SPRM Kedah, Datuk Syahrum Nizam Abdul Manap ketika dihubungi mengesahkan tangkapan tersebut. Kes disiasat di bawah Seksyen 17-B Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia 2009. Susulan paip pecah akibat tanah mendap yang menyebabkan gangguan bekalan air tidak berjadual di Kelang dan Kuala Langat. Ketua Komunikasi Korporat Air Selangor, Elina Basari memaklumkan kerja-kerja pembaikan pada paip pecah sedang giat dijalankan. Dalam satu kenyataan, beliau berkata kerja pembaikan ini dijangka siap dilaksanakan pada 6 petang esok. Bekalan air akan disalurkan kepada pengguna selepas kerja pembaikan siap. Bekalan air dijangka pulih sepenuhnya di kawasan terlibat pada 6 pagi 23 Julai. Bantuan air melalui lori tangki ke kawasan terlibat digerakkan bagi membantu pengguna yang terjejas. Seluruh negara akan terkesan sekiranya masyarakat masih bersikap mengambil mudah dan sambil lewa terhadap pematuhan prosedur operasi standard SOP di tempat awam. Aktivis sosial Tan Sri Lilam Tai berkata ia berikutan orang ramai kini dilihat kurang memberi perhatian dalam mengamalkan pemakaian pelitup separuh muka dan penjarakan sosial kerana beranggapan tren wabak COVID-19 telah turun. Semalam Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin dalam perutusan khas mengenai perkembangan terkini Perintah Kawalan Pergerakan Pemulihan menzahirkan kebimbangan beliau terhadap kewujudan 13 kluster baharu. Beliau turut menasihati masyarakat agar tidak mengambil mudah dengan situasi COVID-19 di dalam negara ketika ini memandangkan kes positif wabak itu kembali mencatatkan angka 2 digit.
1,000 pelajar yang terjejas semasa COVID-19 daripada keluarga B40 di Kedah akan menerima bantuan di bawah program bantuan persekolahan Yayasan Pelajaran MARA YPM. Pengerusi Jawatankuasa Pembangunan Luar Bandar, Pembasmian Kemiskinan, Pembangunan Insan dan Kesejahteraan Masyarakat Negeri, Datuk Siti Aisyah Ghazali berkata, di bawah program tersebut setiap pelajar akan menerima wang tunai RM50. Bapak yang kurang berpendapatan, ramai isi rumah, banyak isi rumah yang perlu dibantu, diberilah. Itu kelayakan untuk menerima sumbangan Yayasan Pelajaran MARA ini. Kita harap dengan sumbangan ini dapat meringankan bebanan dan menampung sedikit perbelanjaan anak-anak ke sekolah setelah dalam masa COVID-19 ini. Penyerahan bantuan tersebut dijangka selesai menjelang akhir Ogos ini. Beliau bercakap kepada pemberita selepas majlis penyerahan bantuan persekolahan bersempena pembukaan semula sekolah YPM 2020 di Sekolah Kebangsaan Haji Hassan Itam di Alustar. 9,000 kakitangan tetap dan sukarelawan Angkatan Pertahanan Awam Malaysia APM telah ditugaskan sejak penguasaan Perintah Kawalan Pergerakan PKP sehingga tempoh Perintah Kawalan Pergerakan Pemulihan PKPP bagi mendepani pandemik COVID-19. Menurut Ketua Pesuruhjaya APM, Datuk Roslan Wahab, ia melibatkan penugasan Sekatan Jalan Raya, pemantauan prosedur operasi standard SOP serta penugasan melibatkan penghantaran dan pengangkutan. Penglibatan bukan hanya terdiri daripada sukarelawan biasa, malah melibatkan sukarelawan latihan pegawai kehormat bersekutu yang terdiri daripada pensyarah, guru, ahli korporat dan artis tempatan. Sepanjang tempoh COVID-19, daripada PKP sampai sekarang PKPP, anggota-anggota pertahanan awam memang sepanjang masa lah telah pun bertugas. Pada peringkat awal, saya pun sendiri pun risau sama ada mahu ke sekolah lawan datang tampil ke depan untuk berkhidmat, sebab kalau kita kaki tetap ni kita ada perlindungan sebagainya. Mereka mungkin lebih terdedah sebab mereka sekolah lawan kan. Tapi alhamdulillah sampai satu ketika hampir 9,000 sukarelawan lawan bertugas di pasar PKPD. Kedah akan memberi fokus kepada eko-pelancongan, pelancongan warisan, pelancongan agro dan gastronomi di samping menjelajah ke seluruh daerah bagi mempromosi makanan dan juga tempat-tempat menarik. Dan ini memandangkan sektor berkenaan dijangka mengambil masa kira-kira 2 tahun untuk kembali pulih kesan daripada wabak COVID-19. Pengarah Bahagian Perancang Ekonomi Negeri Kedah Muhammad Mahazi Ibrahim berkata produk pelancongan merupakan nadi ekonomi utama bagi Kedah. Ia menyumbang 56% kepada pendapatan negeri. Katanya kerajaan negeri juga akan memberi lebih fokus kepada sektor pertanian yang menyumbang kira-kira 40% kepada keperluan beras negara. Sehubungan itu, satu pelan telah dirangka untuk merencanakan pembangunan pertanian yang lebih agresif. Beliau berucap pada seminar ahli majlis pihak berkuasa tempatan Kedah di Langkawi. Tiga kategori pelajar Universiti Sains Islam Malaysia USIM dibenarkan kembali ke USIM secara berperingkat bagi meneruskan pengajian mereka di kampus bermula semalam, dan ia melibatkan pelajar tahun 1 hingga 4 dalam bidang pengajian yang memerlukan latihan klinikal, latihan amal, praktikal, bengkel, makmal studio atau peralatan khusus serta mereka yang perlu menduduki peperiksaan badan profesional. Ia meliputi pelajar dari Fakulti Perubatan dan Sains Kesihatan, Pergigian, Kejuruteraan dan Alam Bina serta Fakulti Kepimpinan dan Pengurusan. Menurut pensyarah seni bina USIM, Profesor Madya Dr. Muhammad Zain Kandar, USIM turut menetapkan SOP ketat untuk dipatuhi pelajar. Jadi memang kami sentiasa memperingatkan agar mereka sentiasa berwaspada. Memang pengajaran pembelajaran penting untuk face-to-face, tetapi dari segi penyucian, membasuh tangan selalu, sanitizer dan semuanya kita jalankan secara berterusan, insyaAllah. Beliau bercakap kepada RTM di kampus USIM nilai. Selain itu, pelajar yang tidak mempunyai akses internet atau persekitaran kondusif bagi mengikuti pembelajaran secara maya juga telah dibenarkan kembali ke kampus.
Sejujurnya tak adalah susah mana sebab kalau kita tak kembali ke USIM untuk belajar secara face to face pun, kalau kita berada di luar daripada kawasan rumah pun kita akan patuhi SOP yang lebih kurang sama. Dalam bilik pun maksimum dua orang je dan saya sendiri di bilik seorang, so macam jarak tu memang okey lah, tak ada rapat sangat dan terjagalah SOP kat situ. Lima prinsip rukun negara. Pertama, kepercayaan kepada Tuhan. Kedua, kesetiaan kepada raja dan negara. Ketiga, keluhuran perlembagaan. Keempat, kedaulatan undang-undang. Dan kelima, kesopanan dan kesusilaan. Pelindungan sosial yang lebih bersepadu dan cost efektif seperti dicadangkan Bank Dunia adalah satu langkah yang wajar. Penganalisis ekonomi Profesor Madya Dr. Ahmad Razman Abdul Latif berpendapat langkah itu dapat melindungi golongan muda terjejas dalam menangani sebarang ketidaktentuan pada masa akan datang. Jelas beliau, pengaktifan semula Majlis Perlindungan Sosial Malaysia, MySPC, yang ditubuhkan kerajaan pada 2016 merupakan langkah tepat dalam memperkukuh dasar sosial bagi melindungi pekerja terutama di sektor tidak formal. Ketika ini dianggarkan 2.7 juta pekerja di sektor tidak formal masih tidak dilindungi. Kalau kita lihat semasa pandemik COVID-19 ini, banyak yang kehilangan pekerjaan. Mungkin sebelum ini mereka dalam golongan M40, tetapi apabila kehilangan pekerjaan, simpanan mereka hanya cukup untuk menampung perbelanjaan bulanan, mungkin dalam masa sebulan, dua bulan saja. Dan selepas itu, kemungkinan mereka akan menjadi bermasalah. Mereka mungkin akan jatuh muflis dan boleh juga dikategorikan sebagai miskin. Oleh itu, perlu adanya satu sistem perlindungan sosial yang lebih kukuh untuk memastikan golongan-golongan ini akan terjamin masa depan mereka dan untuk kesejahteraan penduduk Malaysia secara keseluruhannya. Mengulas cadangan Bank Dunia mengenai pemberian bantuan kewangan tambahan kepada golongan terjejas, ujarnya langkah itu memerlukan suntikan fiskal secara langsung daripada kerajaan yang ketika ini berdepan jangkaan peningkatan kadar defisit dan hutang. Jika diteruskan, kerajaan perlu menstruktur semula sistem percukaian dengan meningkatkan atau memperkenal cukai baharu bagi menambah pendapatan negara. Namun, langkah yang lebih mampan ialah dengan meningkatkan kemahiran dan pendidikan golongan terbabit supaya mereka menjana pendapatan lebih tinggi dan tidak bergantung kepada kerajaan secara berterusan. Kadar penghunian hotel di Malaysia meningkat 25% sehingga 11 Julai ini berbanding kira-kira 18% pada akhir Jun lalu. Ketua Pegawai Eksekutif Persatuan Hotel Malaysia, Yap Lip Sing berkata, kawasan seperti Pulau Pinang, Port Dickson, Pulau Langkawi dan Pulau Perhentian menjadi tumpuan apabila aktiviti pelancongan domestik dibuka semula oleh kerajaan. Dalam tempoh akhir tahun dan tumpuan adalah kepada destinasi pulau dan pantai sahaja. Apabila kerajaan mula melonggarkan lagi kawalan aktiviti-aktiviti riadah baru-baru ini, permintaan pelancongan untuk hujung minggu sebelum pembukaan semula sekolah meningkat secara mendadak. Namun, kawasan pelancongan bandar seperti Kuala Lumpur, Selangor dan Johor Bahru masih merekodkan kadar penghunian hotel yang rendah. Dalam pada itu, Presiden Persatuan Hotel Bajet Malaysia, Amy Suraya Husin berkata, perhotelan bajet masih mencatat kadar penghunian yang rendah. Saya tengok pun agensi-agensi kerajaan juga telah mula mengadakan seminar mereka di hotel-hotel dan saya ucapkan banyak terima kasih kepada kerajaan kerana telah membenarkan kerajaan menjalankan kursus mereka di hotel-hotel. Dan saya harap perkara ini dapat diteruskan lagi dan dengan adanya cukai insentif RM1,000, saya harap masyarakat dapat menggunakan peluang ini untuk
Mereka yang dihubungi RTM melalui panggilan video turut berharap kerajaan membuka semula sempadan negara bagi membantu merancakkan kembali sektor perhotelan dan pelancongan negara. Baiklah saudara, berita tengah hari berakhir di sini. Pastikan anda terus kekal bersama saluran berita RTM. Maklumat sahih, jenama dipercayai. Dengan itu, assalamualaikum dan juga salam hormat.